Perlis masih memantau rapat keadaan semasa penularan COVID-19 kluster Siva Gangga, terutama di Kuala Sanglang. Jika jumlah kes COVID-19 di negeri itu bertambah, kemungkinan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD secara pentadbiran TEMCO akan dilaksana. Sehingga kini, seramai 872 penduduk di Kampung Kuala Sanglang dan Kampung Tanah Timbul akan menjalani ujian saringan COVID-19. Berikutnya, kita perlu beri perhatianlah mengenai mungkin langkah-langkah home isolation dan sebagainya yang sedang kita fikirkan sekarang ini, yang mungkin terpaksa dilaksanakan, ya. Tapi belum lagi laksana ni, hanya kita beberapa langkah-langkah yang mungkin terpaksa kita laksanakan. Dan salah satu lagi ialah TEMCO lah. TEMCO ni kita akan laporkan balik dan kita akan perakukan kepada pihak apa namanya sekretariat di peringkat nasional. Dan kalau sekiranya di sana nanti didapati bahawa ada keperluan, maka pengumumannya akan dibuat di peringkat persekutuanlah. Setakat ini belum ada keputusan untuk menutup dua buah sekolah, iaitu Sekolah Kebangsaan Sanglang dan Sekolah Menengah Kebangsaan Sanglang. Terdahulu beliau mengesahkan 11 kes positif COVID-19 di negeri itu, termasuk 10 kes baru hari ini. Seorang daripadanya melibatkan kanak-kanak berusia 3 tahun. Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu